أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke episod yang ke-9 dalam TikTok TV. Tik Surah. Oh, santun. Suara remaja milenial. Apa khabar Halim? Alhamdulillah. Zaim apa khabar? Macam ni lah kita. Walaupun berjauhan, moga-moga semua dalam keadaan yang sihat-sihat dan kita dapat jaga bersama-sama lah daripada wabak COVID-19 ni insyaAllah. Dan seperti biasa, kita akan bersama-sama dengan tetamu international pada kali ni. Betul Lim? Betul. Daripada mana tu? Itu nanti kita nak minta Halim kenalkan. Tapi sebelum tu, apa tajuk kita kali ni Lim? Itu yang penting tu kot. Tajuk kita Better Youth, Better Ummah. So kita nak cerita berkaitan dengan youth ataupun remaja kita hari ini. Bagaimana kondisi remaja hari ini semua dalam keadaan yang teruji dari sudut nak belajar ni kan Lim. Dan kita nak cari kerja, nak masa depan itu sendiri. Dan bagaimana kita sebagai seorang Muslim, remaja, youth, boleh kita maju ke hadapan membentuk satu ummah generasi yang dapat mendukung tanggungjawab sebagai seorang Muslim tu sendiri kan Halim? Betul. So kita nak kenalkan kita punya guest kita, betul Lim? Betul, kita nak jemput okay. Yes, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ini dia guest kita. Guest kita hari ni. Okey, guest kita hari ni siapa yang tonton live kita malam ni iaitu seorang daripada mahasiswa ataupun seorang warga negara daripada Indonesia yang Indonesia. Titin. Selamat datang Titin. Alhamdulillah. Okay. Bagaimana kabarnya Kak Halim? Semuanya baik-baik. Semuanya baik-baik. Salam kenal ya. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak Titin kerana bersama di TikTok TV untuk berkongsi sekitar tajuk kita hari ini, Better Youth, Better Muslim. So mungkin pada perkenalan awal ni kan Titin, ramai dekat luar sana mungkin tak tahu pernah mengenali ataupun tidak Titin. So mungkin Titin boleh kenalkan sedikit apakah latar belakang Titin sedang belajar ataupun apa sekarang di Indonesia sana. Silakan Titin. Ya, Assalamualaikum semua watcher TikTok TV Malaysia, Indonesia. Saya Titin Nur. Saat ini sebelumnya saya di ESQ itu sebagai media relation, yang bagian untuk media. Lalu saat ini saya tergabung juga di YIS Al-Azhar, itu Youth Islamic Study Club Al-Azhar. Gitu. Masya Allah. Ni Al-Azhar di Mesir ke apa? Alhamdulillah hari ini Indonesia ada Al-Azhar juga. Oh, di Indonesia. Oh ya ke? Okey. Masya Allah. Indonesia. Dia persatuan youth, begitu ke? Ya. Masya Allah. Betul. Okey. Menariknya. Alright. Okey Halim. InsyaAllah kita akan teruskan, kita nak berbual pula, berbual santai. Santai. Berbual santai dengan Titin, apa yang berkaitan dengan kita punya tajuk iaitu
Better Youth, Better Ummah. Okay, untuk kita mulakan, Zaim silakan macam mana kita nak buat hari ni macam mana? So kita nak mungkin boleh tanyakan kepada Titin untuk soalan yang pertama sekitar topik kita kan. Melihat kepada tajuk kita berkaitan dengan Better Youth, Better Ummah ni kan Titin, pada pandangan Titin sendiri, macam mana Titin melihat dalam keadaan pandemik, dekat Indonesia masih banyak lagi kes, betul ke? Betul. So dalam keadaan yang tengah pandemik ni, bagaimana Titin dapat lihat youth ni boleh terus berkembang untuk jadi a better youth tu sendiri? Sebab dalam keadaan pandemik banyaklah perkara yang dilimitasikan ataupun kita tak banyak pilihan untuk kita nak jadi better. So pandangan Titin dekat Indonesia bagaimana? Ada tak peluang-peluang untuk remaja memperbaiki ataupun improve diri mereka tu sendiri? Betul, di Indonesia sekarang ni sedang PSBB. Mungkin di Malaysia namanya PKP ya. Betul. Ya, jadi kalau di sini biasanya kita sebelum PSBB itu ada kajian, kat masjid, kat ISQ, di mana lembaga gitu bisa datang, tapi sekarang tak ada. Nah, bila tak ada dah macam tuh, sekarang kita guna online lah. Semua ada platform kita guna masa pandemi ini. Tapi ada juga kekurangannya, yaitu tak bisa temu secara langsung seperti biasa. Betul. Jadinya macam mana dia nak macam mana remaja ni ambil peluang ni untuk improve dia punya mungkin charge iman mereka, macam mana peluang ini, macam mana dia nak improvekan? Nah, remaja sekarang ni harus pintar-pintar untuk memilih, mempergunakan waktunya untuk kegiatan yang baik-baik ya. Jangan sampai tak ada kajian yang biasa mereka datangi, di rumah pun belajar. Jangan sampai macam tuh. Nah, kalau di Al-Azhar sendiri ini kita buat macam-macam program yang mereka bisa untuk ikut. Itu kita daftarkan dalam satu grup. Dalam grup. Nanti ada absen macam tuh, ada report. Apa program yang dianjurkan oleh Al-Azhar? Kalau di Malaysia ada, ya, anak muda nih buat untuk umum, untuk public, for public. Tak untuk Al-Azhar pun. Okay. Contoh program apa? Contoh kat sana. Contoh program yang untuk you become the better you. Contoh dekat universiti, ada ke di Indonesia? Ada. Misalnya kita undang ustadz, nanti ada materinya. Tapi dengan program itu ada beberapa hari dalam 3 bulan misalnya. Jadi pertemuan tuh 1 minggu sekali. Seminggu sekali. Dan bagaimana pula macam kuliah lah. I see. Dia punya sambutan macam mana kalau di Indonesia, Titin? Sambutan kepada program-program yang dianjurkan seperti kuliah tadi yang dianjurkan oleh Al-Azhar tadi tu. Sambutannya ramai ataupun macam mana? Ramai juga. Ramai itu berapa bilangannya? Ramai itu kena ajak juga lah. Misalnya kita punya community yang ada kita dalam geng kita ajak teman-teman kita gitu.
Okay, Halim, kalau Halim perasan kan ni, kita semua hadapi cabaran yang sama kan, dari sudut bagaimana pemuda kita hari ni ataupun youth nak mencari program tapi disebabkan pandemik terpaksa online, tapi mungkin dari sudut nak meriahkan lagi program-program supaya remaja dapat ambil kesempatan dan ambil manfaat pada program-program online ni sememangnya jadi satu cabaran. Tak kisahlah kat Malaysia pun, Indonesia pun sama. Tapi itulah, kita semua cuba yang sedaya upayalah untuk kita create a better Tapi sebenarnya youth. kalau kita tapi sebenarnya TikTok TV ni pun antara salah satu kita punya apa tu youth punya program lah kan, betul tak? Yeah, exactly. Jadi kita boleh ajak ramai, boleh kongsi apa yang kita boleh kongsikan. Dan juga saya nak tanya Titin, dalam program kat Indonesia tu sebenarnya ramainya yang join adalah golongan remaja, lebih banyak remaja ke lebih ramai orang yang lebih tua, mungkin umur 30-an? Siapa golongan yang paling ramai join? Hello Titin? Titin ada ke tu? Ada ke tu? Alright, tak apa. Tapi menarik soalan tu kan Alim, tapi kalau soalan tu kita reflect balik untuk kepada kita lah kan, sebagai Halim tengok dekat Malaysia sendiri, program-program yang Halim tengok untuk kalangan remaja ni, program-program yang better youth ni, kita nak perbaiki dari sudut iman, takwa tu, Halim nampak banyak dari golongan mana bagi pandangan Halim sendirilah mungkin lah. Saya sebenarnya amazed lah juga dengan sebenarnya remaja ni dia berpotensi, jadinya macam Zaim lah, Zaim kan apa? Quran you tekel. Ya. Ini saya tahu sebenarnya mestilah tahu kan. Okey. Sebenarnya macam sebenarnya remaja ni bila dia remaja ni dia saya ada dapat satu info lah. Saya pernah baca dekat Quran Time, kata sebenarnya youth ni syab dia satu apa? Kayu api. Dia satu api yang membara. Jadinya semangat sebagai seorang youth ni dia sangat berkobar-kobar kalau kita salurkan kepada satu saluran yang betul. Contoh nak join Quran youth, memang dia kobar-kobar buat lah. Kalau dia buat betul-betul insya-Allah menjadi. Sebab dia syab, dia sabab. Macam itulah. Semangat yang membara kan waktu umur muda-muda ni kan. Cuma itulah menjadi cabaran kita bersama untuk kita nak lebihkan ramai lagi komuniti remaja bersama, contohnya dengan TikTok TV ataupun mana-mana program, supaya kita dapat membara tu semangat tu, kita dapat alirkan ke arah Islam tu sendiri. Saya teringat satu hadis Salim. Bila Halim jawab macam tu kan, ada satu hadis Nabi ni, Nabi pesan apa? An-nasu ma'adin. Manusia ni seperti logam. Baiknya ketika di jahiliah, baik juga ketika di Islam sekiranya dia faham. So nak katanya kat sini, pemuda kita semua ada mempunyai kelebihan yang tertentu. Tapi sekiranya semangat tu ataupun kelebihan yang Allah bagi pada setiap seorang itu dialirkan kepada, contohnya lah, contoh tanpa kita nak tuding jari pada sesiapa ataupun mana-mana pihak, suka duk buat main game contohnya, suka tengok drama, dan akhirnya semua ini tidak dimanfaatkan sepenuhnya untuk kita nak jadi a better ummah tu. So peranannya satu adalah di tangan kita lah, sebagai macam mana kita sendiri contohnya kat TikTok TV nak menghasilkan rancangan yang lebih menarik untuk tarik perhatian, dan macam mana kita nak pastikan remaja kat sana ada awareness untuk jadi a better youth tu kan Halim kan? Jadi kita dah tengok tadi apa tu perbincangan dengan siapa? Titin. Dengan Titin. Dekat Indonesia ada program-program yang melibatkan remaja yang mana dia nak menghasilkan modal insan yang baik, yang cemerlang. Jadinya sebenarnya apa kita realize sebenarnya kita ambil peluang masa sekarang ni, youth ni belia ni untuk kita cuba untuk improve dan cuba untuk jadi better ummah. Betul. Sangat setuju tu. So mungkin Halim, kita nak tengok ayat Quran, apa kata Quran kan untuk episod kali ni, sementara kita nak tunggu Titin dapat dihubungi kembali. So mungkin Halim boleh tak bacakan kembali ayat yang kedua, sebab kalau macam tadi sangat menarik cara bacaan Halim. Itu kira apa tu, bacaan jenis apa tu Halim? Okey, sedikit lah. Okey, kita dalam bacaan Al-Quran ni kita ada, sebenarnya ada yang major dia ada dua jenis. Yang pertama murattal dan mujawad. Okey, yang saya baca tadi mujawad. Maksudnya dia punya tempo terlambat. Kalau murattal dia baca dia laju macam solat, macam Bismillahirrahmanirrahim. Tapi saya baca tadi dia lambat. Contoh saya baca saya baca semula. Okey, boleh silakan. Okey, saya baca dengan Taranum Nahawan. Masya-Allah. Tafadhal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allahu. Masya Allah, itu nahawan. Subhanallah, sangat nahawan. cantik macam. So mungkin sebab kena baca ayat Quran dengan Taranum Nahwan barulah dia dapat jemput Titin kembali dekat pentas kita bersama-sama. Titin okey ke tu? Alhamdulillah. Titin tengah mute. Kena unmute tu Titin. Okey ke tu? Alhamdulillah. Okey lah tu So Titin. Suaranya tak ada. Kena adjust so. So kalau Titin dapat dengar tadi saya dengan Halim ada bincang sikit realiti keadaan remaja kita dekat Indonesia dengan Malaysia hadapi cabaran yang sama dan kita nak bawakan kepada satu matlamat yang sama tu kan, iaitu better youth, better ummah. Sambil-sambil mungkin kita tunggu Titin dapat bantu dia punya technical, sedikit perkongsian daripada ayat yang dibacakan oleh Halim ni, iaitu ayat kedua daripada surah Al-Mulk. Allah SWT ada sebutkan berkaitan dengan alladhi khalaqal mauta wal hayah, iaitu Allah telah menciptakan kematian dan juga kehidupan liyabluwakum, agar Allah uji kita semua siapa antara kita yang dapat terus dalam keadaan konsisten improving ourselves. Ahsanu amala wa huwal azizul ghafur, iaitu dialah yang maha pengampun lagi dialah maha berkuasa lagi maha pengampun kan. So dalam konteks kita sebagai remaja, bila kita nak cerita berkaitan a better youth, Allah sendiri telah memberi galakan, memberi motivasi dalam ayat ni kan, supaya kita dapat jelas kehidupan kita, mati dan kehidupan adalah untuk kita dapatkan ahsanu amala. Dan ahsanu amala ni ada dibahaskan apakah dimaksudkan dengan amal yang sebaik-baiknya. Ada dua perkara. Yang pertama ialah seharusnya kita semua mencari satu amal itu yang paling berkaitan ataupun bertepatan dengan sunnah kita, iaitu Nabi SAW kan. Itu yang pertama. Dan yang kedua, pastikan ia berkaitan dengan ikhlas kita punya amal itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So dua perkara ini antara ciri-ciri yang dibahaskan macam mana kita nak pastikan kehidupan kita ini dapatkan ahsan amalah tu. Titin dapat bersama sekarang. Halo. Okey. Alhamdulillah. So dapat dengar tadi ada sedikit perkongsian lah kan kaitan dengan saya dengar tapi suara tak masuk ya. Ini baru dapat masuk. Alhamdulillah. So kalau kita dapat betul soalan kita yang tadi macam mana? Yes. So tadi kalau kita dapat faham bersama-sama daripada surah Al-Mulk yang Halim baca dan saya ada explain sikit tadi, tadabbur sikit saja ringkas kan. Berkaitan dengan ahsanu amala, berkaitan dengan kita nak capai sebaik-baik amal, kita nak pastikan remaja kita, generasi pemuda kita hari ni, the youth nowadays untuk jadi the better youth, a better youth. Alright, so mungkin dari pandangan Titin sendiri kan, apa yang Titin rasa seharusnya the youth nowadays, the generation perlu lakukan untuk kita capai the better youth ni? I think better youth sekarang nih di Indonesia, Malaysia, yang saya takutkan tuh ikut dalam tren. Ya. Tapi tren dia yang tak betul. Karena banyak sekarang nih sosial media yang dia ingin viral, tapi tak tunjukkan hal-hal yang baik. Betul. Karena saya pikir kalau misalnya dengan semua itu, yang kita semua hidup tak bisa tanpa sosial media. Ya, pemuda sekarang kena ada sosial media dia punya kan. Betul. Nah, kita sendiri kena filter itu.
Filter. Kita Setuju. kena punya filter, dan kita kena punya juga teman-teman yang membawa kita kepada kebaikan. Okey, saya nampak ada 2 poin yang menarik yang Titin ada kongsikan. Yang pertama adalah berkaitan dengan cabaran remaja ni memang susah nak berlepas dengan bidang sosial. Dah menjadi sebahagian daripada kehidupan dah kan. So apa yang kita kena ada filter kan. Kena ada filter yang apa yang kita tengok dekat media sosial ini adalah konten-konten yang dapat jadikan kita sebagai a better you. Itu yang pertama, betul Titin? Dan yang kedua, pastikan surroundings kita, circle of friends kita adalah circle of friends yang membantu kita jadi a better youth kan, bukan orang-orang yang jadi a bad youth itu sendiri. Betul kan? Betul, jangan sampai terbawa dengan arus yang ada sekarang ini. Semua kita punya filter itu, kita juga cari circle yang baik, maka kita akan jadi baik juga. Masya Allah. Jadi kalau cari circle yang baik tu nak kita bantu untuk improve ourselves, betul tak? Betul. Jadinya Titin kan, macam kalau kita nak pilih surrounding yang baik tu, jadinya penting tak kita ni sebagai youth, sekarang youth kan, kenapa penting ataupun apa pentingnya untuk kita sentiasa improve ourselves? Menarik soalan tu. Penting betul tu, improve ourselves, karena bila kita tak improve, kita kena terjerat lah dengan semua yang ada sekarang nih, ya kan? Kalau kita tak improve, kita tak bisa bedakan yang mana yang baik, mana yang buruk gitu. Kita tahu hanya ikut tren je karena dia fun, karena dia sekarang sedang hits gitu. Betul. Trending. Sedang trending, lalu kita ikut, itulah. Jadi pentinglah kita sebagai seorang youth ni untuk sentiasa improve untuk kita dapat bezakan mana yang baik dan mana yang buruk. Dan memang tidak dinafikan kan Halim dengan Titin, bila kita lihat hari ni kesan daripada media sosialnya, kesan daripada orang ikut trendnya, dia memang akhirnya dapat mencacatkan perkembangan remaja towards a better youth tu sendiri. So remaja sendiri hari ni kita kena ada satu pendirian, satu hikmah ataupun kena ada disiplin dalam kita nak tapis apa yang baik untuk diri kita dan apa yang buruk untuk diri kita kan. Dan sebenarnya ini juga yang diceritakan dalam Al-Quran daripada surah Al-Mulk ayat yang kedua yang Halim bacakan tadi kan. There is a reason why Allah Subhanahu Wa Taala put the word al-maut first before al-haya. Sebab ada yang membahaskan al-maut itu adalah kehidupan kita sekarang. Every day, every second that we pass by today is a life that is coming towards death, not life. So ini adalah kehidupan yang mematikan. Saya suka panggil macam tu kan. So the question is, macam mana dalam kehidupan yang sedang kita semakin nak mematikan ini, dia menjadi satu kehidupan yang menghidupkan. So Allah SWT disebutkan dalam ayat yang lain, surah Al-Anfal ayat 24, Allah cerita bagaimana kita, wahai orang-orang yang beriman, sahutlah suan Allah dan Rasul apabila mereka ataupun Rasul itu mengajak kamu kepada sesuatu yang menghidupkan. So kita ada dua perkara. Kita ada youth yang sekarang ni tengah struggle untuk nak pilih perkara-perkara yang dapat menghidupkan mereka towards a better youth, towards a better life. Dan youth yang hari ni terperangkap dalam mengikut trend, mengikut perkara yang viral yang mematikan jiwa-jiwa mereka. Itu yang kita dengar kan Titin. Kalau tak tahulah dekat Malaysia banyak kes. Kalau mungkin Titin boleh share juga kan dekat Indonesia bagaimana kes-kes seperti depressionnya, bunuh dirinya ataupun mental health punya issues yang asbabkan oleh semua masalah ataupun cabaran-cabaran yang Titin sebutkan. Ada ke kes-kes begitu berlaku di Indonesia? Kes yang booming tak sangat banyak, tapi kita di media sosial tuh banyak ada isu tentang mental health. Mental health. Kenapa nih mental health sekarang sedang naik dibahas sekarang? Karena kita sekarang kan di masa pandemi ini tidak bertemu banyak orang kan, tidak seperti biasanya kita berkumpul terus berbincang, tidak mudah seperti dulu kita berbagi dengan orang.
gitu. Kita semua di dalam rumah. Dengan itu mental health nih kena kita kontrol lah gitu. Di Indonesia nih seperti banyak isu tuh mereka sedang butuh support. Butuh support. Banyak. Memerlukan support. Masya Allah. Support. Okay. Sangat setuju. Dan benda itu yang juga berlaku di Malaysia jugalah kan Halim kan? Dalam keadaan pandemik ni. Apa yang kita macam apa yang Zain cakap tadi tentang al-maut al-haya tu macam dia sangat relate dengan kita sebab kita kadang-kadang selalu fikir masalah kita tu daripada dunia sahaja, tapi sebenarnya kita kena fikir kita pasal kematian dulu baru insya-Allah kita improvekan kita punya life dekat hidup ni. Supaya kita sedar ikhlas sebab saya ada belajar dulu masa dekat universiti sebenarnya ada dalam subjek semantik dia kata orang yang bijak tu dia ada makna rendah, makna tinggi. Maksud bijak dalam makna rendah adalah orang yang pandai selesaikan masalah. Tapi makna bijak, makna tinggi adalah orang yang mengingati mati. Itu apa saya belajar lah. Itu dalam semantik Semantik. Wow. Itu pun belajar. Dan benda ni align dengan apa yang dalam nasihat yang Nabi sebutkan, orang yang paling bijak di antara kamu adalah orang-orang yang paling banyak mengingati mati. Subhanallah, sangat menarik. Kita tak improve untuk jadi the better youth, the better ummah. Macam-macam. Betul. Sangat kena. So kalau kita tengok kembali pada ayat tu Halim kan, bila cerita berkaitan hidup, berkaitan dengan mati, dia punya matlamat akhirnya yang youth kena memahami adalah bagaimana matlamat kehidupan dan tahu sedar yang kematian akan menjemput kita pada bila-bila masa sahaja. Apa action dia adalah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Itu kita sedar bahawa kita sebenarnya dalam satu ujian, siapa antara kita ni yang semakin menjadi better. Ahsanu amala tu dalam erti kata menjadi orang yang lebih baik hari demi hari tau. Bukan menjadi orang yang terbaik, tapi menjadi orang yang semakin baik. Beza dua perkara tu, betul tak? Itu orang yang terbaik dengan orang yang dalam setiap hari prosesnya sentiasa menjadi baik. Cuba untuk menjadi baik. Sebab orang yang terbaik itu harusnya ada seorang sahaja, betul. Terbaik, ada seorang. Tapi bila kita sebut berkaitan dengan orang yang sentiasa berusaha untuk menjadi baik, dia boleh jadi ramai. So Allah dalam ayat ini sedang menyebutkan kepada kita bahawa Allah mengharapkan kita jelas tentang matlamat kita bahawa kita sedang menuju mati, dan what we have to do, what we need to prepare ourselves before our time comes is that we have to prepare to better up our skills, better up our knowledge, better up our well-being as a Muslim, supaya one day kita boleh memberikan manfaat yang paling banyak kepada manusia ini dan kita tinggalkan manusia berjumpa dengan Allah dalam keadaan yang terbaiklah, ahsanu amala tu. So and one more thing lah mungkin yang boleh nak selitkan, Allah kata pada hujung tu wa huwal azizul ghafur, dan dialah maha berkuasa. Ialah dia berkuasa sebab dia dapat menghidupkan dan mematikan kita. That's one aspect. But kenapa al-ghafur? Allah memilih perkataan dia yang maha pengampun sebabkan in our process to become better Muslim, we will come trials, you know, in life. Kita akan sentiasa ada ujian yang menyebabkan kita rasa nak jatuh, kita rasa macam dah malas lah nak nak tambah baik diri, kita nak layan nafsu kita nak relax, kita nak tidur je. Betul tak? Tapi Allah kata kat sini al-ghafurnya Allah is that to give us motivation, no matter how many times you fail, no matter how many times you fall down. Allah ini sentiasa maha pengampun dan dia mengharapkan untuk kita bangkit kembali dan teruskan perjalanan kehidupan kita mencapai ahsanu amala tu. So jadikan ayat ni guys, jadikan ayat ni sebagai satu ayat yang memberi peringatan every night kan. Dalam surah Al-Mulk kita baca, betul tak Halim? Itu yang kita buat dekat TikTok kan, supaya dia jadi satu motivasi. Sama ada kita dekat ups or down in life, always remember Allah ini Al-Ghafur, and always remember in our life we need to always achieve that ahsanu amala, a better Muslim, better you. So gitulah Halim dalam ayat ini apa yang kita boleh ambil kan. Alhamdulillah. Baik, kita dah tengok sikit apa Quran kata yang diterangkan oleh Zain sebentar tadi, dan kita masih lagi bersama Titin. Sangat
banyak perkongsian yang kita boleh ambil daripada Titin tadi. Jadinya kita boleh tengok resolusi ataupun apa iktibar, apa ibrah yang kita boleh dapat daripada perkongsian Titin. Alhamdulillah, kita boleh lihat resolusi kepada 3 perkara. Yang pertama, diri. Yang kedua, keluarga. Dan yang ketiga, masyarakat. Okey, apa yang kita boleh lihat sebenarnya berdasarkan Titin, banyak kita dapat sedikit kupas. Sebenarnya daripada diri tu, kita kena sentiasa improve. Mungkin kita akan terjatuh tapi kita akan bangkit kali ganda untuk jadi better you. Dan juga dalam keluarga, kita juga boleh jadi sebagai role model, sebagai usaha sanah, jadi contoh kepada adik-adik untuk kita sentiasa untuk perbaiki diri, untuk mungkin kita ada abang, kita mungkin ada kakak, kita jadi sebagai satu contoh kepada adik-adik kita. Dan juga kepada masyarakat, bila kita dah jadi a better youth, jangan lupa untuk kita sentiasa mengajak masyarakat untuk jadi satu masyarakat yang lebih cemerlang dunia dan akhirat. Itulah resolusi 3 tadi kita pada. Saya teringat satu word dalam bahasa Arab, dia kata islah nafsak wa du'u ghairak. Perbaikilah diri kita, better up ourselves first as a Muslim, and then kita suruh orang lain, kita ajak orang lain untuk melakukan perkara yang sama dalam diri kita. So Titin, we are approaching the end of this episode and I believe that ramai dekat luar sana, audience kita nak mendengar lagi pengalaman Titin dan pengalaman bagaimana remaja dekat Indonesia sedang harungi cabaran kita untuk jadi a better youth and a better Muslim. So mungkin Titin boleh ada kongsikan nasihat terakhir untuk remaja-remaja yang sedang saksikan ni untuk kita dapat capai ahsanul amala, better youth, better ummah tu sendiri. Silakan. Ya, ini masih masuk awal tahun ya. Betul, kita masih. punya banyak resolusi di awal 2021 nih, dan sekarang juga kita sebentar lagi akan menyambut bulan Ramadan. Betul. Nah, di Indonesia nih sekarang banyak sekali program macam kita mempersiapkan bulan Ramadan dan sekaligus kita mewadahi untuk mencapai resolusi yang ada. Jadi di awal tahun nih banyak sekali azam-azam pemuda nih untuk dia mau capai dari segi ibadah ke kesehatan ke gitu. Macam saya yang ikutkan sekarang nih ada kita buat dalam 90 hari persiapan menuju Ramadan, dan itu pun mewadahi untuk kita mencapai resolusi 2021 nih. Ianya terbagi dalam 3 program, yaitu produktivitas fisik, lalu produktivitas sosial, lalu produktivitas spiritual. Simple aja. Kita nih misalnya yang saya ikutkan sekarang nih muslimah semua, kita masih dalam tahap produktivitas fisik. Ianya 10 hari pertama misalnya kita tuh tidur lebih awal. Ya, karena banyak pemuda begadang, tak tidur awal, tidur larut, itu betul. Tak baik. Nah, setelah dapat challenge itu, kita lanjut challenge berikutnya, yaitu minum air 2 liter per hari. Kita kena kontrol fisik kita untuk sentiasa untuk minum teratur. Ya, sekarang nih udah masuk challenge ketiga, ianya olahraga 15 menit per hari. Simpel-simpel aja challenge tuh ya. Malaysia boleh juga buat. Betul, menarik itu kalau dapat dilakukan di Malaysia. Ya, itu baru masuk produktivitas fisik. Nanti jadi 3 ya? Iya, 3. Fisik, kemudian fisik, social, dan spiritual. InsyaAllah. Boleh Titin kongsikan bagaimana pula dengan challenge spiritual dan juga social tadi? Bagaimana dilakukan di Indonesia? Oke, kalau social dan spiritual kita belum tahu untuk apa challenge-nya. Masih rahasia. Oh, dirahsiakan ya? Masih rahasia. Okey. Macam TikTok buat itu udah baik untuk baca Al-Muq tiap malam ya, udah teratur. Alhamdulillah.
Nah, itu juga saya suka ikut juga untuk Al-Mulk tiap malam. Itu mungkin boleh jadi challenge spiritual di Indonesia. Baca iya. Al-Mulk setiap malam. Sebetulnya di Indonesia saya belum jumpa macam tuh. Baca Boleh. Al-Mulk tiap malam tuh belum ada. Masya Allah. Belum Banyak ada kita boleh jumpa. bertukar-tukar idea bagaimana kita nak merancangkan lagi kan aktiviti untuk youth ni sendiri. Baik. So subhanallah, banyak perkara yang kita boleh belajar sebenarnya dan yang kita boleh terapkan di Malaysia hasil daripada aktiviti-aktiviti di Indonesia kepada youth. Tapi insyaAllah mungkin kita dapat lanjutkan pada episod dan perkongsian lain bersama dengan Titin, insyaAllah. So insyaAllah pada penghujung ni kita nak sama-sama istighfar. Kita nak mengharapkan youth ini bukan challenge-nya dari sudut fizikal sahaja, bukan dari sudut sosial, tapi spiritualnya kena kuat. Dan salah satu spiritual yang akan membantu kita jadi kuat adalah dengan kita nak beristighfar. So macam mana Lin? Boleh bantu kita sama-sama lead untuk kita istighfar? Boleh, insyaAllah. Okay, kita sama-sama di penonton di luar sana, kita sama-sama istighfar. Semoga kita diampunkan oleh Allah dan juga antara fadilat kita istighfar sebenarnya, Allah akan mudahkan kita. Allah akan mudahkan segala urusan kita to be the better you. Okay, insyaAllah sama-sama. Bismillah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب ilaih. Amin, insyaAllah kita dipermudahkan dan diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, sebelum kita lanjut, sebelum kita tamat, kat sini ada satu promo iaitu daripada kita bawah Yayasan Warisan Ummah Ikhlas. Kita ada sedikit promosi sebelum kita ke penghujung, iaitu kita ada TikTok Premier yang mana kita ada satu tajuk Zaim sebagai host Omar dan Jalal, iaitu manakah tempat mengadu. Kalau siapa nak tahu apa maksudnya, jangan lupa untuk saksikan TikTok TV di YouTube channel TikTok TV. Subscribe ramai-ramai, subscribe okay. Okay, dan juga kita ada sedikit tabung gerakan daripada untuk kita infakkan kita punya berinteraksi dengan Al-Quran, iaitu baca, amal dan faham. Di situ ada tertera nombor akaun, okey, nombor akaun dia tertera situ. Boleh salurkan anda punya sumbangan untuk kita sama-sama memanfaatkannya, dan beberapa program di Quran Valley, beberapa Quran Valley iaitu ada My Quran Time, Wacana Al-Quran, Soul Fitness, Majlis Ayah, Mengopi Bersama Ayah, TikTok dan juga TikTok Mom Coffee Talk. Dan yang terakhir, kita masih lagi di kempen ataupun masih lagi di kempen World Quran Hour Misi Al-Mulk. Okay? Dan itulah menjadi tajuk pembicaraan kita hari ini, Surah Al-Mulk. Nak tahu lebih lagi bagaimana Surah Al-Mulk ni memberi implikasi ataupun kesan yang sangat besar dalam kehidupan, jangan lupa untuk stay tune dekat World Quran Hour insyaAllah yang akan diadakan pada 6 Mei 2021. 24 Ramadan. Ramadan is just around the corner, betul tak guys? Betul. So kita cuba persiapkan diri kita sebaik mungkin. Moga-moga dia menjadi Ramadan yang lebih baik daripada tahun-tahun yang lalu, insya-Allah. So begitulah episod yang ke-9, Better Youth, Better Ummah. Moga-moga dia memberi manfaat untuk semua terapkan dan ambil pengajaran hasil daripada kita tadabbur, hasil perkongsian daripada Titin, dan insya-Allah kita berjumpa pada episod akan datang dalam TikTok TV, TikSorak, Tok Santun, Suara Remaja Milenial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.